Assalamualaikum. So hari ni kita nak belajar cara-cara buat ondel-ondel ataupun gula melaka versi pink. Korang ambil screenshot untuk simpan resipi ni, okey? Pertama, apa yang kita perlukan ialah 3 ke 4 helai daun pandan dipotong kecil-kecil dan dikisar bersama 2 cawan air. Lepas tu kita perlukan 1 paket tepung bulut. Ada kisar daun pandan tadi, masukkan ke dalam tepung bulut dan adun hingga menjadi dough. Sementara mengadun, boleh minta tolong orang lain untuk potong gula melaka kecil-kecil sampai jadi saiz dadu. Bentuk dia macam ni. Okey. Lepas adunan dah siap, ambil sikit dan letakkan gula melaka di tengah dan bulatkan. Bulatkan adunan tadi sampai jadi banyak macam ni. Okey. Jangan lupa social distancing. Sementara tu korang boleh didihkan 1 periuk air untuk rebus. So boleh masukkan 1 persatu ke dalam air tadi dan tunggu sehingga masak. Ondel-ondel ni bila dah masak dia akan timbul. So bila dia dah timbul, kita angkat dan tuskan air dia, okey? Bagi kelapa parut pula, kita ambil sedikit kelapa parut, letakkan dalam mangkuk dan boleh tambah 1 sudu garam dan 2 sudu gula ikut atas kemahuan masing-masing, okey? Nak jadikan ondel-ondel tu warna pink, boleh campurkan sedikit pewarna. Tak kisahlah warna apa yang korang suka, so saya pilih warna pink. Lepas tu campurkan ke dalam ondel-ondel dan boleh gaulkan. Siap, boleh dimakan. Susun ke dalam bekas yang cantik dan dihidang. Korang kat luar sana boleh cuba resipi ni sebab sangat mudah. Kalau korang suka video ni, like dan jangan lupa subscribe. Kalau korang ada apa-apa nak tanya, boleh komen kat bawah. Bye. Assalamualaikum.